Nah, oke. Okay. Sudah akhir video ya, Nah? Sa. Pinter. Sudah, teman. Ya, enggak, teman. Belum video ini. Sa. Pinter. Sa. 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 Ya. Ini lesing, ini lesing atas. Sa. Z. Apa ini? Sa. Sa. Ta. Eh, ujung ngawur toh ah. Sa. Ha, oh pintar. Titik dua. Pintar. Apa? Ah. Pintar. Titik atas. Sa ini. Ini. Sa. Pintar. Sadaqallahul azim.